Okay geng, tadi kita dah masuk enjin. Okay, kita hidup macam biasa lah. Kita masuk enjin baru ni. Benda-benda yang wajib kita tutup. Ni map sensor. Lepas tu ni dia punya isu. Letak je kain tutup. Lepas tu ni lah bus controller kan, dia kita punya soket-soket isu aksesori tu, ah kita tutup lah. Lepas tu boleh cuci macam biasa. Okay, buat enjin dah bersih sikit. Senang je jaga ni sebaru ni macam biasa lah. Servis macam biasa, cuci pun macam biasa je. Okay, depan ni kita sembuh je lah. Okay, terima kasih.